Salam satu Malaysia, salam satu immigration. Kita profesional masa. Wah, dia punya war cry. Tahniah. Yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri dan juga Menteri Dalam Negeri. Yang berhormat Datuk Seri Hanifah, Menteri Luar. Yang berhormat Timbalan-timbalan Menteri KSM, Datuk Seri Mustafa, KP Immigration, dan Excellencies, Ambassadors, High Commissioners, warga Immigration yang saya hormati sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin dan hadirat sekalian. Alhamdulillah, kita dapat bersama-sama untuk menyempurnakan Majlis Pelancaran eVisa dan Pusat Komunikasi eVisa. Ladies and gentlemen, I am truly pleased and honored to be here with all of you at the Immigration Department for the launch of the eVisa and eVisa Communication Initiative. This ceremony today marks the firm and resolute commitment of the Government of Malaysia to provide state-of-the-art services that places the needs and interests of the nation at heart of what we do. Deputy Prime Minister Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, as Minister of Home Affairs, and I are kept well informed of the important responsibilities carried out by the Immigration Department to ensure the security and sovereignty of our nation is well guarded and preserved at all times from possible external threats in today's borderless world. Nevertheless, our immigration services also play a very critical role in welcoming and making visitors feel welcome when they enter Malaysia as genuine visitors and travelers, from holiday goers visiting the delights that we can offer to the world, and there are many that we can offer to the world, to investors injecting FDIs and launching projects to generate economic returns, as well as students leveraging on our world-class educational infrastructure. Clearly, the Immigration Department has a very significant role as the first stop at the doorstep of our nation. Ladies and gentlemen, it reminds me of the book that I read several years ago, in which the concept of the moment of truth was introduced by the author. The moment of truth for any nation is the first point of contact a visitor has when he or she enters the country. And the first point of contact, it's not a high-level government official, nor a corporate personality, but the first point of contact is actually the immigration officer and the custom officer. And if that experience of going through the first, what we call the moment of truth, is a good experience, is a rewarding experience, then the visitor will have a very positive impression of the country. But in fact, I'd like to revise that concept. The moment of truth doesn't start when the visitor lands in a country. It starts when a person
or the potential visitor is thinking about visiting the country. So when a person is in his or her own country, applying for a visa to visit Malaysia, he or she will find it very, very easy to obtain a visa. Then the moment of truth actually starts with that experience. So this is why today's event is so important, because by introducing eVisa and eVCOMM, Malaysia has actually brought itself to be one of the leading nations to facilitate visitors to our country. And I'd like to congratulate Dr. Sri Zahid, Deputy Prime Minister, for leading this transformation and change. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sememangnya bidang pelancongan merupakan penyumbang tertinggi kepada penjanaan ekonomi Malaysia. Pada tahun 2016 saja, industri pelancongan mencatat kehadiran seramai 26.7 juta pelancong ke negara ini berbanding 22.5.7 juta pelancong pada tahun 2015. Lebih membanggakan kita apabila Malaysia telah diiktiraf sebagai Asia's leading destination selama 2 tahun berturut-turut di World Travel Award 2015 dan 2016. Manakala menurut Forbes, Malaysia telah berjaya menduduki tempat ke-6 sebagai negara persaraan terbaik di dunia. Selain itu, Malaysia telah meraih anugerah pelancongan, kesihatan dan perubatan destinasi terbaik bagi 2 tahun berturut-turut, yakni 2015 dan 2016 daripada International Medical Travel Journal. Malah menurut Majlis Pelancongan Penjagaan Kesihatan Malaysia, industri pelancongan perubatan di Malaysia dijangka dapat mencapai sasaran hasil sebanyak 1.3 bilion ringgit pada tahun ini berbanding 1 bilion ringgit pada tahun lepas. Dan saya yakin angka ini boleh terus meningkat. Bahkan menurut Indeks Pelancongan Muslim Global atau GMTI pula, Malaysia telah diakui dan diiktiraf sebagai destinasi pelancongan Islam terbaik di dunia. Bagi tahun 2017 ini pula, kerajaan mensasarkan kedatangan pelancong akan meningkat kepada 32 juta orang yang dijangka akan menjana pendapatan kepada negara lebih 118 bilion ringgit. Oleh itu, sebagai persediaan, kerajaan akan terus memberi tumpuan ke atas promosi dan penambahbaikan kemudahan pelancongan di negara ini. Misalnya, pada Mac tahun 2016, kerajaan telah mula memperkenal dan melaksanakan visa elektronik atau eVisa kepada warga negara dari China, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, diikuti dengan Pakistan, Bangladesh, Bhutan, Serbia dan Montenegro. Kini, kesemua warga negara dari 10 negara berkenaan boleh memohon eVisa dari mana sahaja di seluruh dunia. Malah sejak pelancaran program eVisa tersebut, inisiatif ini dilihat telah dapat membantu mengukuhkan lagi perkembangan dalam sektor pelancongan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya program eVisa ini merupakan satu kemudahan atas talian online yang mesra pengguna bagi membolehkan pelancong dan pelajar, pelawat antarabangsa serta ekspatriat
mendapatkan visa ke Malaysia dalam tempoh 48 jam tanpa perlu ke one-stop center atau pusat sehenti setempat atau kedutaan dan konsulat seperti dahulu. Jadi tidak ada no physical movement and no cost of transportation. Seterusnya, program eVisa ini bukan sahaja mampu membawa negara ke tahap keselamatan yang lebih tinggi, bahkan telah membantu mempromosikan Malaysia sebagai sebuah negara yang lebih selamat untuk rakyat, pelancong dan komuniti perniagaan. Melalui program ini, kerajaan yakin dapat membantu mempromosikan Malaysia sebagai pusat pelancongan, pendidikan, pelancongan kesihatan dan perubatan serta pelaburan antarabangsa yang tersohor di seluruh dunia. Berhubung demikian, semasa melawat negara China dan India, saya telah menerima cadangan bagi memudahkan proses kemasukan para pelancong dari kedua buah negara tersebut ke Malaysia. Susulan itu, melalui kerjasama di antara Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Immigration dan Kementerian Pelancongan, telah membawa kepada pengenalan program tanpa visa atau lebih dikenali sebagai EN3, Electronic Travel Registration and Information, dan eVisa, Multiple Entry. Hasilnya merujuk kepada maklumat yang telah diperolehi dari Tourism Malaysia antara Mac 2016 dan April 2017 telah berlaku peningkatan sejumlah 284,606 dan 2,323,173 pelancong dari negara China yang telah memohon kemudahan eVisa dan EN3. Untuk itu, bagi tahun ini pula, kita mensasarkan seramai 3 juta pelancong dari negara China yang dijangka akan berkunjung ke Malaysia, dan saya diberitahu bahawa berdasarkan pada statistics for the first 6 months, we are on track to achieving 3 million visitors from China. Pada masa yang sama juga, permohonan visa bagi warga negara India telah turut meningkat sebanyak 91.1% daripada 36,442 yang diluluskan pada Mac 2016 kepada 69,635 visa yang diluluskan pada April tahun 2017. Justru, saya mengharapkan melalui penambahbaikan yang dilakukan terhadap program eVisa dan EN3 ini dijangka membantu menarik lebih ramai pelancong, khususnya dari negara China dan India ke Malaysia, terutama bagi mereka yang ingin merasai pengalaman percutian melalui penawaran pelbagai pakej menarik dan unik dengan harga yang berpatutan. Dalam konteks ini, saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada Jabatan Immigration dalam mengamalkan strategi menarik lebih ramai pelancong antarabangsa ke negara kita melalui penubuhan hub serantau eVisa atau eVisa Regional Hub. Inisiatif ini secara tidak langsung membuka dan meneroka peluang-peluang baru yang lebih luas dengan anggaran lebih 100 juta diaspora dari 10 buah negara yang telah diberikan kemudahan eVisa bertebaran di merata dunia. Makanya melalui 8 hub serantau eVisa ini, saya percaya ia boleh memainkan peranan penting memudah cara permohonan
dan kelulusan eVisa kepada pemohon. Tuan-tuan dan puan-puan, lantas bagi memantapkan lagi kesemua hub serantau tersebut, maka pada hari ini saya dengan sukacita mengumumkan pembukaan 2 hub serantau eVisa yang baru, iaitu di Brasilia, Brazil dan Moskow, Rusia menjelang akhir tahun ini. Kedua-dua hub serantau eVisa ini masing-masing akan memudahcarakan permohonan dan kelulusan eVisa bagi 10 warga negara tersebut di rantau Amerika Selatan serta Eropah Timur dan Asia Tenggara. Ladies and gentlemen, while Malaysia has a long tradition of being a very open and welcoming nation to all genuine visitors, we must balance this openness with the right kind of vigilance and preparedness to protect our security and sovereignty against any disruptive elements or threats. I'm pleased to learn that the Immigration Department has taken decisive steps to introduce the eVisa Communication Center, or eVCOMM, that allows our officers to better monitor, control and leverage on digital technology as a decision-making tool in ensuring visitor traffic to Malaysia is well monitored. I'm hopeful that the introduction of this state-of-the-art facility will dramatically transform the way the Immigration Department goes about its business and increase its ability to monitor all visa-related data from around the world. Furthermore, I believe that the eVCOMM is a strategic platform that can be leveraged upon by all various relevant agencies in Malaysia, all of whom I consider as important links in protecting the safety and sanctity of our nation. Lantaran itu, saya percaya bahawa usaha ini akan membantu tugasan para pegawai immigration tidak kira di mana saja mereka berada, khususnya memelihara keamanan dan kedaulatan negara kita. Tuan-tuan dan puan-puan, jelasnya sekali lagi saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua pihak yang terlibat dalam usaha merealisasikan kemudahan dan program eVisa serta eVCOMM ini. Saya berharap mudah-mudahan dengan kerjasama strategik di antara kementerian serta jabatan dan agensi seperti Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Industri serta Perdagangan Antarabangsa, Kementerian Pelancongan, Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Belia dan Sukan, Unit Perancang Ekonomi dan Jabatan Immigration akan memberikan impak yang positif serta hasil yang boleh kita sama-sama banggakan. Akhir kalam, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya melancarkan eVisa dan Pusat Komunikasi eVisa. Terima kasih. Dimohon Yang Berhormat Datuk Sri Dr. Khalid Datuk Pintas, Majlis dengan segala hormat dimpersilakan yang berbahagia Datuk Sri Haji Mustafa Haji Ali untuk mempersilakan dan mengiringi Yang Amat Berhormat Datuk